suang na gulim zubay. Ya lah, mana video mana ya sebab sebab sampai ikut nampak cuti ini. Abi, mereka kopi apa sudah tu ya? Rekor rekor. Bye, tanya itu ke video ni aktor. Aktor mana bija saya ini? Aktor apa? Ia sampai main director, lain lah kak. Story writer. Story writer, baik itu ke? Skuti. Mai sing tu ke? Main aktor tu ke? Buat faham mana? Kami na? Kita tu ke bulu doto. Mai kita tu ke aktris. Wah, nunggu nak hari berapa? Mai. Maybe that was Zimmy. The word, you have some thought. Hey, Nantemen, I will look. Are you, bhai? I will look. Nantemen. Hey, you, you, second day. Director ni Bima. Director. Ini nama. Mabai di mana? Sweetie.
audience side, please. Apa dia menteri nak? Jini enroll ke? Nah, saya video kau pada saya muda sinta kan. Tuan, kamu nak video kau jumpa sinta pada bandar bay. Abi kau jumpa sinta kau saya pada sasal kau makai. Sasal kau mana? Nah, thank you. Tazeng aktor di sini tangan. Aktor ama apa dia menteri? Jini di sini kau. Jini enroll ke apa dia menteri nak? Cepat kau stop nak itu. Sigan tu, jini enroll lah. Tu ese masih pura audience pura ese pun jadi ajar. Jini sini lah. Kondisi lawan dari si macam tu dah semua macam tu. Tadi kelana tu nanti mama sahut. Wah. Video aku mahu di sana macam mana? Dah macam director ni siapa sih dah? Cameraman and director. Kulumbai, jinini be ganza fakla sautuna. Kulumbai boni simba, asa kalamu boy bumbu zang indongo. Tan orne orne zeng ni channel awan ke subscriber complete jawai. Bini thaka ni zeng ni ke segur bo zeng nengthamun ko sabai kor bahorne thawai. Arah zeng dasan ni sini orne awan ke subscriber ni special video ko hokane jagan. Asa kalamu nengthamun nagasi bo video ko naikanen nami. Amrai dah kata saya, bayang kedan video entah ke shoot dana jaya kemen. Jeng sandang election ni nausus shoot ko laganan danae. Pini kaya ni jeng biaya inda scene ko hokan aja deng. Amrai sure bahur biaya inda scene ko naik nani mazang bandeng. Ba please komen kalam nani he. Kesan ter. Hokan aja deng. Amrai. Beda action. Arah macam kita. Dah kene boleh kita zau macam ni jodoh deng. Ikan